Hai, bertemu kita kembali dalam Movedik Malaysia. Bersama saya Encik Kamal Sabran, komposer untuk filem Lebuh Raya ke Neraka. Apakah reference ataupun inspirasi bagi score muzik Lebuh Raya ke Neraka? Space Gambus experiment memang kita selalu kita panggil musician, kita panggil noisician. So dalam muzik ni, tapi masalahnya dengan apa yang saya buat, biasanya dia ada improvisation, experimental, dark, spiritual dan sebagainya. So saya fikir saudara Mahal Khalid maybe rasa bila dia buat filem macam ini, mungkin dia rasa Space Gambus sesuai untuk filem dia. Dan selepas saya tengok filem dia, saya fikir pun saya rasa saya boleh buat, sebab saya rasa sesuai dengan saya punya konsep dark, experiment, lo-fi, low-tech lebih. Tak ada, bukan polish, raw dan sebagainya. Pada saya, filem ini memang sebuah filem low budget horror, tetapi kejayaan filem ini memang nampak pada sound mixing dia. Jadi bagaimana Encik Kamal menggabungkan score dan sound, diegetic sound and everything tu dengan begitu baik sekali? Bagaimana kerjasama Encik Kamal dengan sound design? I think sound designer is that, maaf saya lupa siapa nama dia. But then dia antara, I think yang kita patut beri penghargaan yang tinggi, sebab dia the one who final yang combine the music score dengan sound effect dengan foley dan sebagainya. Tapi waktu saya design the sound, saya memang mengambil kira sound daripada surrounding tu, because the soundscape. Sebab contoh macam sound bunyi motosikal, for example. Okay. Motosikal tu saya imitate balik gunakan instrument untuk dapat the same frequency of the motorcycle. Wow. So that's why you feel that motorcycle and the music at the same time tu nampak macam seiring. Of course. Yeah, synchronized. Nah, sebab kita gunakan apa yang sound yang ada dalam tu. Uh-huh. And then kita cuba imitate balik every action, and kita translate to the sound punya logic punya design. Macam tu lah, lebih kurang. Pesanan untuk peminat dan penonton di luar sana? Sincerely, saya rasa filem ni filem yang luar biasa, sebab Mamat tak pernah buat filem yang macam ini. Okay. And then yang kedua, Mamat Khalid meraihkan bunyi-bunyian Malaysia contemporary. Saya rasa peminat-peminat muzik tanah air yang inginkan something yang new, might be dia boleh enjoy the film, sebab dia rasa dekat dengan, you know, dengan dia punya teenage, dengan trend, dengan kita punya vibe sekarang. Jangan lupa menyaksikan filem Lebuh Raya ke Neraka di Pawagam bermula 4 Mei. Jadi sama-sama kita meraihkan filem Malaysia. Okay. Yes. Alright. Thank you very much.